Lakaran Kehidupan bersama hos anda yang berhormat Andan Sura Rabu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi pada minggu ini di dalam rancangan Lakaran Kehidupan yang disiarkan melalui TV Makmo. Seperti mana yang kita sedia maklum, rancangan Lakaran Kehidupan ini adalah sebuah rancangan yang menyungkil kisah kehidupan insan-insan yang berada di dalam masyarakat kita. Rancangan ini cuba menelusuri dan juga bersama-sama menghayati latar kehidupan setiap segmen masyarakat. Seperti mana juga yang kita sedia maklum, setiap daripada kita mempunyai pengalaman dan juga latar belakang yang berbeza-beza. Yang inilah yang kita cuba untuk menyungkil dan juga memaparkan kepada para penonton sekalian lakaran kehidupan insan-insan tersebut. Pepatah Melayu ada menyatakan bahawa di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Begitulah juga kepada kita semua. Sekiranya kita mempunyai keazaman yang kuat dan juga semangat yang tinggi serta jitu, insya Allah kita akan berjaya dan mampu untuk melaku, melakukan dan melaksanakan apa sahaja yang kita hajati. Dalam rancangan kali ini pada minggu ini kita mengundang ke studio seorang lagi anak muda yang menceburi satu bidang yang agak asing di dalam masyarakat yang yang juga kita kita anggap sebagai sangat sangat asing ataupun rare dalam erti kata anak-anak sekarang kerana bidang yang diceburi ini tidak ramai anak muda yang mampu untuk mengikuti serta menghayati apa yang mereka lakukan pada kehidupan mereka jadi pada kali ini kami tampilkan ke studio kami seorang anak muda yang bakal berkongsi pengalaman kehidupan mereka bersama dengan kita semua. Selamat datang ke ke studio kali ini dan kita ucapkan terima kasih di atas kesudian saudara untuk sama-sama menyertai rancangan lakaran kehidupan ini. Saya sengaja tidak mahu memperkenalkan nama saudara kepada penonton sekalian kerana kita ingin mendengar sendiri daripada tetamu kita pada minggu ini. Jadi sebagai permulaan, saya beri peluang kepada saudara untuk memperkenalkan diri, latar belakang peribadi dan juga keluarga serta apa yang boleh dikongsi Bersama penonton untuk memperkenalkan diri Sila sedar uh, Bismillahirrahmanirrahim uh, Nama saya Muhammad Isa bin Dharaman uh, Berasal daripada uh, kampung Sungai Ula, Kuantan Pahang ni lah uh, Saya uh, ada 14 orang adik beradik 14 adik beradik? Uh, tapi yang ada sekarang ni dalam uh, 10 orang lah uh, Yang 4 dah meninggal lah The, isa isah uh, anak yang ke berapa? Saya uh, kalau kira daripada uh, 14 tu nombor 10 lah. Ah uh, maknanya yang 4 tu uh, abang ada seorang, yang 3 tu adik. Okay. Jadi sekarang ni apabila dah meninggal 4 orang tu jadi saya ni yang bonsu lah Yang bongsulah. Ha. Okey. Okay. Okay. Jadi uh, saya ni uh, dulu pernah uh, ambil apa uh, ya? pelajaran daripada uh, pengajian Taman Islam lah, Maman. Okey. Lepas itu... Berapa lama di di Taman Islam? Uh, di Taman Islam tu saya masuk dari tahun 97. Sehingga? Sehingga uh, tahun 2015. 97 hingga 2015. 15. Lebih kurang 8 tahun lah. Oh, okay tapi cumanya tak tak sempat ambil. Ah uh itulah -huh. <laughs> maknanya sampai uh, kalau ikutkan uh, di Taman Islam ni dia paling tinggi uh, Robek Sanawi. Mhm. Uh -huh. Makna empat sanawi lah. Okey. Tapi saya sempat uh, awas sanawi saja. Uh -huh. itu pun tak sempat nak berasa uh, pertengahan tau. Kenapa? Kenapa hanya setakat uh, itu saja? Tidak menghabiskan sehingga empat sanawi tu. Uh, salah satunya uh, faktor ayah saya pun apa ni kerja buruh je kerja uh, apa ni dengan kilang saja, mm -hmm. memandangkan ada balik muda ramai jadi tak sempat nak dari segi kewangan lah untuk, untuk menampung kewangan. Jadi saya ambil Inisiatif untuk minta uh, berhenti awal lah mm -hmm. supaya meringankan bebanan ayah saya. Tak rasa menyesat bila tak tamatkan pengajian di sana. Eh, uh, saya rasa kita tak rasa menyesal sebab kita dah dapat uh, orang orang panggil apa ni? Uh, uh, Allah Akbar. Kita dapat uh, orang, orang panggil asas asas agama. Asas agama dah. Ha, maknanya kita boleh bawa diri. Boleh hmm. uh, sekurang-kurangnya kalau kita dah kahwin, hmm. kita boleh ajarlah setakat anak bini tu lepas lah. Hmm. Ha, orang kata Fadu'ain tu insyaAllah lah lepas. Selain daripada Taman Islam, sebelum tu ada tak saudara Isa uh, mengikuti persekolahan di sekolah sekolah kebangsaan dan sebagainya? Uh, saya uh, memang tak kenal macam mana gaya sekolah kebangsaan ni. Memang tak kenal langsung. Pasal saya masuk tu umur saya tujuh tahun. Masuk Taman Islam umur tujuh tahun? Okay. Sebab abang-abang saya dia ada sekolah sana juga. Hmm. Jadi abang-abang yang jaga saya lah. Oh. kalau ikutkan memang tak boleh right. Sebab dia tak boleh nak berkari lagi kan ah. macam tu Okay baik right. jadi selepas pada berhentinya sekolah tu saya pun permulaan kerja saya menjadi tukang kebun sekolah lah hmm. eh, ha tukang kebun sekolah tukang kebun sekolah okay. di bagian tu lah di okay. sekolah okey pada permulaannya tukang kebun sekolah saja tapi memandangkan eh uh, rasanya tak cukup uh, untuk eh uh, tu. Hmm. Untuk Si Petang tu saya sempat uh, bekerja di hardware. Di situ uh, tambahan untuk tambahan. Jadi pagi sebagai tukang kebun, petang bekerja di kedai hardware. Okey. Untuk uh, masa tu saya umur dalam 16 tahun. 16 tahun umur. Jadi dengan hasil itulah saya dapat uh, simpan duit untuk buat lesen memandu memandu motosikal. Okey, alhamdulillah lah. Ambil lesen motosikal. Ah motosikal. Pada pada dengan duit kerja tu sendiri. Baik, baik. Okey. Pastu eh saya rasa uh, memang memang nilah kita dah sempatlah 5 6 bulan saja. Mhm. Mm uh, rasa uh, masa tu tak sempat nak pasal siang, pagi lagi petang lagi. Saya pun cuba bekerja di uh, Balok ni pula. Hmm. Di uh, kedai roti canai. Okay. Kalau dulu tu kenal panggil channel Pak Tok lah. Ha, oh, okay. Ha. Oh, okay. <laughs> Jadi saya ni kira nak buah Pak lah. Kalau orang oh. Baluk, sekitar Baluk ni mungkin kenal lah Pak Tok Ah, ya, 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 betul. Ha. Uh -huh. Lepas tu. Buat roti canai ke atau kerja kedai tu saja? Uh, saya kerja pelayan. Pelayan Pelayan. Dia. Okay. Pelayan so, saya so, rasa boleh, boleh buat roti canai? Tak, tak boleh? Tak belajar? <laughs> <laughs> okay. tak sempat nak belajar. Tak sempat nak belajar. <laughs> Cuma pengalamannya memang letih lah kalau kita balik pada bekerja tu lekat betih ni memang rasa lenguh sangatlah letih sangat maksudnya memang susah juga kerja jadi pelayan Ay, kedai makan ni susah juga memenatkan ah, kita nampak memang pergi mari pergi mari je ah. kalau ikut perjalanan dia tu hai memakan kilometer 3, jauh 30 40 kilometer juga rasa yang satu hari <laughs> ya yeah, okey kemudian tu lepas habis uh, buat kerja tu Kemudian uh, ya ialah uh, kerja situ biasanya uh, dalam lingkungan 20 ke 30 ringgit jelah satu hari. Jadi rasanya tak cukup juga untuk kita nak nilah kan untuk uh, membantu keluarga. Jadi saya cuba uh, kerja di kilang baja pula Felda. Di uh, apa ni? Pelabuhan Kuantan nilah. Ya ya. Yeah. Uh, sempat juga uh, dalam Uh, dua tahun lah lepas. Okey, dua tahun saya kerja sana. Tapi di situ saya rasa memang terlalu masa paling dahsyat lah. Hmm. Tak ada masa yang nak cuti secara uh, normal. Hmm. Sebab hmm. dia mengikut baje. Kalau baje banyak masuk, jadi kerja kadang-kadang daripada pukul 8 pagi sampai pukul 2 pagi pun ada. Ha, uh, mengikut baja. Maknanya kalau selagi lori masih ada, hmm. Lagi kata tu kena kerja? kena kerja. <laughs> ha, jadi saya rasa balik rumah ni macam balik uh, tidur kat hotel je. Oh, balik okay. rumah tidur. Sebagai persinggahan sahaja. Ha, bangun pagi esok terus nak pergi kerja pula. Yeah. Yeah. Ha, jadi kalau nak surau balau ni memang tak ada lah. <laughs> okay. Tak ada peluang lah. Okay. Jadi walaupun dulu pernah uh, mengaji pondok taman Islam kata tadi kan. Hmm. Jadi kita ni ibarat bateri kan. Hmm. Bila bateri ni kalau kita tak cas. Maksudnya Dia lama-lama akan jadi dia, kan? Kan? dia akan Dia akan habislah Ayat jadi dia Jadi itu kita okay. fikirnya Kita perlu cari kerja yang Ada masa untuk pergi surau Ada masa untuk Belajar lah kan Ya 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 Okey Sekarang ni uh, saudara Isa sudah uh, Berumah tangga uh, Alhamdulillah uh, uh, Tapi seorang baru lah <laughs> <laughs> Okey uh, Dikurniakan um, uh, Sekarang ni dah Ada empat orang yang kat luar dan yang sekarang ni ada dalam... Yang... Oh, maknanya sedang menunggu. Yang kelima. <laughs> yang kelima. <laughs> Alhamdulillah. Okey. Jadi isteri bekerja? Uh, isteri jadi suri rumah. Saja. Suri rumah. Oh, Masa jaga, anaklah. jaga anak lah. Okay. Yang sulung berapa tahun umur? Yang sulung sekarang ni uh, enam tahun. Enam, enam. tahun. Okey. Baik. Uh, apa pekerjaan yang dilakukan oleh saudara Isa sekarang? Uh, sekarang ni saya... Uh, Uh, kita sambung daripada cerita tadi yeah, okay. uh, Daripada kilang baju tadi uh, Selepas saya kerja kilang baja tu uh, Saya berminat Tengok uh, pak saudara saya Buat boring air uh, Nampak dia buat kerja boring air hmm. uh, uh, Sebelum tu uh, dia uh, Apa ni Rumah saya berlaku masalah air okay. uh, Masa tu nak uh, Kahwin abang saya Jadi Uh, dulu biasa rumah-rumah kampung ni dia ada perigi je. Dia telaga. Ah, ha, telaga. Perigi. Ha. Okey. Jadi bila makan duri kendara kebetulan rumah, rumah saya pula memang tak ada IGBA. Oh, okay. Memang kita tupu pada telaga tu saja. Okey. Jadi kalau untuk kegunaan apa ni keluarga saya saja tak ada masalah. Tapi bila buat kenduri memang tak cukup hari <laughs> Okey. Tak dah. Yeah. Ha. jadi uh, pak saudara tadi dia bagi anestetik dia, uh, apa ni, tawarkan hmm. perkhidmatan dia tu untuk boring air di uh, rumah saya. Okey. Jadi, Alhamdulillah, bila dia boring, dan air boring ni, kelebihan dia, dia tak putus. Dia tak macam telaga. Kalau telaga, ha, saya cerita kisah hmm. tadi kan, yeah. masa kenduri tu. Tengah-tengah kenduri, apa ni... Air terlalu kering. Ha. <tid> tak ada nak support. Okay. Jadi terpaksa kita panggil uh, minta bantuan daripada orang yang untuk angkut angkut kat luar. Air. Air. Memang susah lah. Oh, ya. Yeah, yeah. Tambah-tambah zaman tu pinggan polistirin ni memang tak ada. Oh, ah, okay. Dia memang betul-betul okay. kena basuh pinggan. Kena <tid> ya. basuh pinggan. Ah, memang yeah. ketara jugalah masa okay. itu tak ada air. Jadi apa yang menyebabkan aa uh, uh, Boring air ini, untuk hmm. makluman uh, para penonton sekalian, uh, istilah boring air yang digunakan uh, ini adalah merupakan bagaimana aktiviti mencari air menggunakan kaedah uh, telaga tiup. Uh, ini adalah merupakan satu uh, aktiviti yang sekarang ini dianggap sebagai satu alternatif utama, terutama sekali bila kita mengalami krisis bekalan air yang kita juga sedang alami sekarang ni di beberapa buah negeri maka salah satu daripada perkara yang boleh diambil sebagai pilihan adalah melalui uh, proses mencari air menggunakan telaga tiub yang dipanggil sebagai uh, dalam istilah english dia boring uh, jadi sebab tu mereka gunakan perkataan boring air ni jadi saudara is a uh, daripada mana kita boleh saudara boleh uh, belajar untuk cari air menggunakan kaedah uh, boring air ni Uh, saya belajar ni uh, daripada pak saudara saya lah. Uh -huh. Saya lepas pada kilang baju tadi. Uh -huh. Saya minta uh, bekerja dengan pak saudara saya. Uh -huh. Untuk bekerja lah. Dan uh, disitulah di saya ambil pengalaman uh, macam mana cara pak saudara saya untuk uh, berjumpa pelanggan. Macam mana cara untuk berkomunikasi dengan uh, apa ni pelanggan lah. Hmm. Uh -huh. Dan uh, kebetulan saya ni uh, Yalah pak saudara selalu ajak eh? Masa tengok hmm. uh, Jumpa tengok saya hmm. Apa ni Masa buat kerja mana kita dapat uh, sepenuh Sepenuh apa ni uh, Ilmu lah hmm. Itu pentingnya Kalau saya nak Nak war warah kepada budak hmm. Budak apa, apa ni Pemuda-pemuda Sekalian -pemuda, eh, kalau boleh bila kita mencemburi sesuatu benda tu biar kita dapat ilmu tu sepenuhnya. Hmm. hmm jangan betul. kita ambil uh, sambil lewa. Okay. Atau separuh separuh jangan je. Sekerat -sekerat sekerat sekerat je. je. Okay. Kita biar ambil dari segi daripada permulaan, jumpa dengan customer-nya, pergi apa ni. Uh, untuk buat kerjanya. Jadi so sekarang ni saudara Isa sedang uh, masih bekerja dengan saudara ataupun sedang uh, berusaha sendiri dalam uh, aktiviti ni. Saya uh, mula bekerja dengan Bapak Sedara pada tahun 2007 Okey. Okay, kemudian lebih kurang Setahun tu uh, 2008 tu uh, Saya mula uh, Menegak sendirilah mm -hmm. Saya cuba menegak sendiri Jadi sekarang ni Sedara Isa mengusahakan sendiri Sendir. uh, Aktiviti ataupun uh, Kerjaya sebagai pencari air hmm. Melalui kaedah boring ini Jadi Sedara penonton yang dirahmati Allah sekalian Uh, kita rehat dan berhenti seketika di samping itu kita akan tayangkan uh, snapshot atau VT kegiatan harian bagaimana saudara Isa uh, menjalankan kerja-kerja mencari air melalui kaedah boring air saksikan masih lagi bersama dengan saya hos anda Andan Surah bin Rabu di dalam rancangan lakaran kehidupan. Sebentar tadi kita telah dipertontonkan bagaimana latar kehidupan saudara Isa di dalam menjalankan aktiviti harian beliau di dalam usaha untuk membantu masyarakat mencari air atau dikenali sebagai boring air dan kita akan sambung menemubual beliau dan berkongsi beberapa perkara lagi selepas. Baik, Saudari Isa. Uh, daripada 2007 seperti dia nyatakan tadi sehingga ke, ke saat ini. Uh, apa pengalaman pahit dan pengalaman manis yang saudara telah tempuhi? Eh uh, kalau ikutkan pengalaman tu banyaklah. Okey, tapi saya cerita yang konsi sedikit senang penonton. Ah. <laughs> ha. Um saya dulu masa mula uh, um, Meniaga Saya tidak buat lagi SSM okay. Jadi Cabaran dia Apabila Customer minta quotation uh -huh. Jadi dia mesti dia nak uh, nampai, syarikat. Uh, Nama syarikat nama, yeah. Pakai nama-nama semua Ya yeah. Jadi saya uh, Cakap tak ada tak tahu lah. <laughs> <laughs> Cakap uh, tak, adalah, tak uh, ada lah uh. Tak ada Lepas tu Apabila cakap tak ada banyakannya Projek tu pasal tak dapat lah. Okay. Yeah. Projek tu pasal tak dapat. Dia kurang yakin. Haa kurang bila yakin. tidak ada SSM, ha. tidak ada daftar syarikat ni dia akan jadi kurang yakin. Okay. Jadi apabila masuk, saya teruskan begitu juga. Okay. Dalam keadaan begitu, dalam keadaan nak belajar lagi. Dalam uh -huh. ilmu uh, bisnes ni. Haa. Uh -huh. Lepas tu sampai 2010, saya daftarkan SSM lah. Okay. Dia sebenarnya dalam, sebelum belak saya daftar tu. Saya dengar daripada cakap-cakap orang juga lah Orang cakap nanti kalau daftar SSM Account tech, apa semua Kena, kena, lah. kena bayar cukai ha, Jadi mana? saya pun ha, ha, Takut lah ha. Takut kalau account tech kan ha. Sebenarnya kita tak boleh takut sebenarnya Ya betul ha, Sepatutnya okay. Sebab account tech ni Dia ambil berapa persen je daripada Dan dia, dia juga Account tech ni dia tak ambil Kalau kita tak dapat keuntungan ha. Ha, Dia ambil Cukai daripada sasarkan kepada berapa banyak untung. Yelah. Ah. Jadi masa itu kita masih lagi yeah, betul. Uh, muda lagi kan. Yeah. Tak ada pengalaman. Betul. Jadi pada 2010 tu saya pun daftar SSX. Uh, dan uh, dari segi untuk buat quotation tu memang mudah sikit lah. Ya. Yeah. Uh, baru yeah. customer pun yakin. Ya. Yeah. Dengan kita punya. lah. Yeah. Ya. Yeah. Jadi dalam tempoh antara masa-masa sebelum daftar kan daripada 2007, 3 tahun, 4 tahun tu ada pengalaman yang kata orang dah nak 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 janji nak bagi kerja pada kita tak jadi ataupun ada pernah kena tipu tak dibayar ke dan sebagainya saudara. Ah biasa biasa dalam bisnes ni memang uh, berlaku lah yeah. perkara macam tu. Mm. Sebab uh, memang kalau kita nak ceburi bidang bisnes ni mm. memang kita kena uh, bersedia mm. Bersedia daripada menempuh dari segi segala-galanya lah. Mm dia uh, Nabi cakap uh, banyak hmm. Nabi cerita kan hmm. orang bisnes ni 99. Yeah. Maksudnya bukan 99 tu uh, rezeki orang kata rezeki je lebih. Hmm. Sebenarnya banyak kita kena belajar dalam bisnes ni. Ya. Yeah. Ha, kalau orang yang bekerja dengan uh, dengan syarikat-syarikat ni dia hanya buat kerja yang bos suruh saja. Maknanya yeah. sampai masuk gaji masuk cukup ya. bulan gaji masuk kan ya betul, betul tapi kalau orang bisnes ni banyak dia kena memikir memikirkan hmm. tentang barang-barang uh, peralatan yang kita nak bawa dalam hmm. mesin saya boring ni macam barang, -barang apa saya enjin maintenance filter hmm. maintenance uh, boring tu hmm mesin boring dan maintenance tu eh uh, uh, berapa banyak uh, peralatan uh, ataupun ia, yang yang perlu untuk nak menjalankan aktiviti uh, boring ni Uh, barangnya tu uh, kalau ikutkan uh, standard hmm memang memerlukan lah. okey cuma saya ni saya ambil uh, inisiatif untuk a uh, pekecilkan barang-barang okay. tu supaya dimuatkan untuk uh, dimuat dalam apa ni a uh, troper atau uh, dalam pick up, pick up saja apa. ha ah, okay. sikit lah timak segi hmm. ruang tu hmm. uh, apa pengalaman pengalaman manis yang sedara Isa uh, rasa sangat teruja atau seronok dalam menjalankan kerja ni? Pengalaman yang saya rasa paling manis lah. Hmm. Apabila customer saya sebut, hmm. Uh, bila dapat air ni, dia kata kalau tak dapat air, dia kata, hmm. Uh, projek pun tak nak jalan, dia kata. Oh, okay. uh, lepas tu, dia kata, uh, uh, apa ni? Kalau tak ada elektrik tak ada masalah lagi. Kita boleh pasang pelita. Hmm hmm. Tapi kalau tak ada air dia kata memang susah saya kata. Jadi kita rasa kalau kita dapat bagi eh air tu uh -huh. kita rasa sangat sangat uh, gembiralah. Okey okay, okay. Tambah-tambah lagi air yang besar lah, yang laju. Memang uh. kalau ikut customer ni kadang-kadang memang dia nak, nak air laju lah kan. Iyalah. Kadang-kadang kita boring tak semestinya laju keluar. hmm. Uh -huh. Sebab air yang boring ni dia mengikut laluan air dan tanah. Kadang-kadang laluan ni tu tak besar mana. Selok. Hmm. Jadi untuk. Ni, kalau mesin water pump satu inci tu. Hmm. Ha, lepas lah. Okay. Ha, kalau dia laluan tu besar. Hmm. Sampai water pump lima inci. Empat inci pun boleh lepas. Dengan. dengan Ibarat macam sedut air langsungan. Yalah. Ha. Boleh, boleh kongsi dengan penonton sekalian. Uh, macam mana sedara Isa boleh tahu bawah ni ada air? Ah, ha. Ha, Di sini ada air. Di sini tak ada air. Ada ada teknik dia ataupun ada ilmu yang boleh boleh dikongsi dengan penonton? Pengalaman saya setakat ni uh, saya tengok atas keadaan uh, landainya uh, kawasan tanah di di tempat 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 okay. tertentu lah. Okey. Kalau tempat yang landai yang macam di pantai uh. di area uh, apa ni? paya-paya kan? Hmm. Kita boleh jangkakan uh, air tu insyaAllah uh, hmm. 90% persen tu ada lah. Hmm. Berapa dalam? Biasa. Kedalaman dia kalau tepi pantai tak dalam lah sangat lah. Okay. Lebih kurang belas kaki pun dah boleh. belas kaki Ya. Kan. Paling dalam pernah korek boring berapa? Paling dalam saya pernah 120 kaki lah. 120 kaki? Tapi dapat air lah lepas 120 kaki tu. Eh bukan. Bukan setiap 120 kaki kadang-kadang tak ada air pun ada. Pernah saya buat di uh, Pekan lah Di okay. Sungai Miang uh -huh. Sampai 120 kaki pun tak ada air Tak ada air? Kalau kira tepi pantai Ya? Yeah. Ha, kalau ikut dari segi logik akal kita uh -huh. Memang tepi pantai ni ada air banyak lah uh -huh. Tapi maknanya ada tempat juga Ada kalanya tak boleh pakai logik akal ni Tak boleh ha, Bila <laughs> dia pakai. Ha, Maknanya dia kena betul-betul ada ilmu Tentang ha. kenapa keadaan itu berlaku Dan sebagainya Pernah tak uh, saudara Isa apa ni tak dibayar sebab tak dapat air. Memang banyak sangatlah. Banyak eh? <laughs> yang banyaknya belas. sebab masa tu saya baru-baru bisnes yang saya tadi lah. Tu okay. peniaga. Jadi saya buat uh, perjanjian sekiranya tiada air tak perlu bayar. Jadi uh, kos apa semua? Uh, kos semua saya tanggunglah. <laughs> tu uh, uh, saya guna uh, apa ni? Saya buat uh, apa ni apa ni tawaran macam tu uh -huh. supaya customer tu uh, supaya kita dapat projek lah kan. Uh -huh. supaya customer bila dengar macam tu dia mesti nak nak buat okay. kan. Uh -huh. Maksudnya pula lah. lah kalau tak dapat <laughs> air tak adalah bayaran. Yalah. Sebanyak-banyak uh -huh. saya, saya banyak ruginya di Temeloh lah. Oh okay. Saya ingatkan tepi sungai Pahang yang luas tu. Uh -huh. ingatkan Senang dapat air. <laughs> Senang dapat air. Cuba kukuh-kukuh uh, Pernah. Saya berjanji dulu uh -huh. saya buat ah uh, uh, macam tadilah saya cerita. Hmm. hmm. Boring, tak ada air, tak ada bayar. Oh. Hmm, jadi kita pun dia dah setuju dengan harga. Uh -huh. Kita pergi buat uh, Dan dalam eh makan masa 3 4 hari juga. Patah hmm. masa tu alhamdulillah lah. Hmm. Saya tu boleh tumpang masjid hmm. lagi. Boleh <laughs> tidur di rumah masjid. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Maknanya ada segi kos uh, untuk apa ni? bayar bilik tu tak adalah kan saya bilik <laughs> tapi masa tu pun kita takut juga lah segi aja takut ada berlaku pecah tabung ke uh, ha, jadi itu pengalaman pengalaman pahit kita lah hmm. takut pecah tabung jadi kita disalahkan. yang disalahkan, disalahkan lah, jadi ya. sedar kalau pergi keluar daripada tempat ni keluar di tempat di luar kawasan selalunya akan tidur di surau masjid lah Semoga ah, ni okay, kalau uh, masa dulu-dululah masa hmm. zaman tahun 2008 2009, masa awal-awal meniaga -awal tu, tu. tu. Tapi sekarang memang tak boleh lah. Tak boleh eh. <laughs> sekarang memang terpaksa kita kena sewa homestay ke ataupun hotel lah. Sekali keluar untuk cari buat projek, cari air ni berapa ramai apa tugas yang bersama. Uh, setakat ni saya dulu uh, masa mula-mula bisnes saya guna ramai jugalah dalam 4-5 orang lah Okay Sebab kita pun tak pandai lagi Dari yeah. segi yeah. uh, nak, nak apa ni Nak kemaskan hmm. kerja kita ni Jadi sekarang ni uh, Lebih kurang 3-4 orang je lah 3-4 orang lah uh, Yang akan ikut selalunya Yang 3-4 orang ni Dia uh, kerja sepenuh masa Full time ataupun Bila ada projek dia akan ikut um, Ada yang dua tu hmm. Full time dengan full saya Full time ya yang seorang lagi tu dia bila ada part time, time lah, lah. okey okey sebab kalau semua nak 10 time uh, saya pun tak tak mampu dah ada pula lah. ha. okey baik, baik. Uh, berdasarkan kepada pengalaman saudara Isa untuk cari air ni boring air di kawasan Malaysia ni atau di kawasan kita ni sendiri air bawah tanah ni boleh tak dijadikan sebagai satu uh, sumber air menggantikan air sungai yang kita buat air pipe sekarang ini dan sebagainya. Boleh tak kita jadikan dia sebagai alternatif? Uh, kalau kita kira dari segi untuk uh, penggunaan, penggunaan dari segi untuk istinja, uh, untuk ambil air sebayang tu kan. penggunaan harian apa sebut tu? Hmm untuk berwuduk kan, untuk hmm. solat kan. Yang hmm. yang tu tak ada masalah. Hmm. Cuma dari segi untuk membasuh kain atau untuk minum ni perlukan tapis lah ada tempat-tempat yang boleh terus minum boleh dirawat ha. kena rawat dululah ha. Ha. ada tempat-tempat perlu dirawat ha. Okay, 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 contohnya macam kalau di Kuantan ni Pematan Badak lah ok Badak dia air memang banyak mm uh -huh. kalau kita nak buat kolam buat apa memang banyak banyak air dia ha. tapi Sebab... cuma kualiti dia dari segi firm kalau bahasa ha. saintifiknya itu dia ada ferum dalam Oh, dia punya kandungan logam Haa, logam dalam air tu tak dia boleh minum terus lah dia keluar mula-mula dia keluar jenis macam ni okey lepas tu apabila kita biarkan dalam botol ni hmm. dia akan jadi uh, merah oh berubah dia kena udara dia di merah. Ha ha ha. Lepas tu bila kita biarkan satu hari satu malam dia akan tinggalkan keladak di bawah. Ya ya ya. Itu kata ferem tu. Yeah. Mana kalau kita basuh baju putih tu nampak. Dia jadi merahlah. lah Ah. <laughs> ha. Lainlah sikit. Oh, jadi okay. perlu dirawat lah. Perlu dirawat. Kalau di di Jaya Gading, hmm. di iPod, kawasan hmm. iPod tu cantik. Ha. Ah. itu tak perlu dirawat. Itu boleh minum tu. Iya. Ha. Oh. Okey. Maknanya memang memang ada peluang Uh, kaedah menggunakan telaga tiup ini, boring air ini, sebagai satu cara untuk nak mengatasi masalah bekalan air yang yang kita kadang-kadang hadapi ini. Ha ya, yeah. uh, memang bagi, ada. Bagi pandangan saya memang ada. Pasal uh, uh, macam saya cerita tadi, uh, hmm. customer saya cakap kalau tak ada elektrik tak ada masalah lagi. Hmm. Kalau tak ada air yeah. susah sangat-sangat. Macam baru-baru ni kita kita dapati krisis bekalan air 2 3 kali uh, terganggu di negeri Selangor. Hmm. Kerana pencemaran sumber daripada sungai ini dicemari. Jadi kalau kalau sekiranya salah satu daripada cara kaedah untuk nak mengatasi masalah itu kita boleh uh, cadangkan supaya setiap rumah ataupun tempat ataupun kampung ada ada satu telaga tiub oh, hmm. sebagai bekalan air alternatif sekiranya berlaku gangguan bekalan air apa pandangan saya risa bagi pandangan saya memang patutlah mm patut uh, sekurang-kurangnya uh, satu kampung tu kena ada buat satu tempat uh, macam yang macam di hmm. diwawarkan oleh hmm. kementerian apa ni KASA kita kan ha kementerian alam sekitar hmm. dan air Ha. supaya jadikan wujudkan uh, tempat wakaf air. Hmm. Tempat wakaf air. Jadi di uh, di beserah ni pun kita hmm. dah lancarkan bawah yeah, yeah. di Sungai Ola. Ya. Yeah. ni uh, air untuk wakaf untuk penduduk kampung. Ya. Yeah. Jadi kalau penduduk kampung yang ada masalah hmm. kala air terputus kan. Hmm. Uh, Maklulah sekarang ni kan kadang-kadang yeah. uh, ada buat jalan apa semua kan. Ya. Yeah. Jadi memang terganggu lah. Ya. Yeah. Jadi kalau ada masyarakat kampung yang putus air tu boleh terus ke tempat yang kita wakaf. Ya. Yeah. Yeah. Jadi macam Selangor sekarang ni memang ketara sangat. Mm -hmm. Saya rasa memang wajarlah mm. dia buat untuk uh, wakaf air tu. Tak ada orang Selangor panggil untuk buat cari air dekat Selangor <laughs> Setakat ni? Setakat ni tak, tak ada, ada, lagi lah. ya? kalau ada pun kita nak pergi pun susah. Uh, sekarang, oh, sekarang, PKP. Nah, oh, ya, ya, ya. ya, ya, ya. Ini juga lah. Yeah, ya, betul, kan. betul, betul, betul. Oh, baik, baik, baik. <laughs> Boy, baik, uh, ada tak uh, uh, apa ni orang kata uh, sedara Isa terlibat dengan uh, melalui program ataupun aktiviti mencari air ni kerja-kerja sukarela? Uh, ataupun ada tak benda bantu kepada anak muda lain yang nak berminat ke dan sebagainya. Ada tak? Selepas tu saya Pernah dulu saya uh, dipanggil untuk uh, uh, buat tipu di uh, Kelantan. Hmm. Masa tu Kelantan uh, dilanda oleh banjir besar kan. Okay. Banjir besar. Dan kita memandangkan memang di sana... Uh, waktu itu memang uh, teruklah keadaannya kan. Hmm. Jadi... Uh, sistem uh, pam air apa ni untuk air yang bersih ni bermasalah lah kan hmm. bila dah banjir hmm. uh, terlalu besar kan jadi kita ambil inisiatif untuk membantu uh, uh, negeri kelantan hmm saya hmm. pernah saya yang ditugaskan itu hari uh, untuk tolong di uh, kampung apa ni di Pasir Mas hmm Pasir Mas Okey. Ah, untuk basuh rumah eh. Hmm. Maknanya guna telaga tiup untuk basuh rumah. Lah. Basuh rumah. Oh, okey. Baik. Dahlah. Dahlah. Baik, uh, dalam aktiviti uh, harian sedara Isa ni, apa sebenarnya cabaran paling besar? Uh, cabaran saya adalah untuk uh, cari air, air bahag di kawasan bukit lah. Sebab di kawasan bukit ni, yeah. Dia berbatu, banyak berbatu lah. Oh, Okey. Macam mana saudara isi mengatasi cabaran tu? Saya uh, lah saya lul, ni, buat kerja ni sampai tahap habis duit dalam poket. <laughs> <laughs> sebab kita tidak ada pengalaman dulu kan. Okey. okey. Ha, uh, jadi, tu orang bisnes ni kadang-kadang <laughs> terpaksa berhutang pun ada kan. <laughs> jadi itulah kita Uh, apa ni memang memerlukan alat lah kalau hmm. kawasan bukit ni memerlukan alat untuk detect detect air, air. Ni. Uh, sekarang ni tak ada guna alat teknologi untuk detect air sekarang ni saya pakai alat macam besi tu lah yang pakai ah, uh, dia guna kaedah kaedah konvensional lah kaedah uh, lama lah ah, uh, gunakan besi apa ni tembaga, uh, tembaga. untuk cari air tu ah, uh, okay, baik. dah guna pengalaman lah Berdasarkan pengalaman sahaja Jadi apa harapan saudara Isa Saya berharap uh, Supaya akan datang saya nak Carikan satu alat yang Boleh menge mengesan uh, Saluran air Dalam tanah ni lah ah. Supaya kerja kita ni Tak adalah Terlalu berat sangat lah ya, ya, ya. So Soalan saya seterusnya Apa yang menyebabkan saudara Isa Terus Walaupun banyak cabaran Banyak masalah saudara Isa Meneruskan kerja-kerja ini dan apa yang memberikan semangat kepada saudara Isa untuk teruskan lagi kerja ini? Uh, yang menyebabkan saya rasa nak teruskan juga dengan uh, kerja yang walaupun apa ni orang kata macam orang cloud Ya? Kan. Kadang-kadang orang balikkan, kadang -kadang balik ikan, kadang-kadang balik tengah kosong Ya? Kan. Uh. Memang kalau kira kalau orang yang tak ada sabar memang boleh katakan berhenti tengah jalan lah. Ha, tapi saya nampak dari segi kerja ni dia lebih kepada satu dari segi masa lah. Masa saya untuk pergi ke surau, ada masa untuk ke hmm, surau hmm. dan ada masa untuk tolong masyarakat dan uh, apa ni? Uh, <tos> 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 <Yeah>. <tos> oh, mak maksudnya dari sekarang ni. Eh? bila bila bersemangat meneruskan ini kerana kita ada dapat bahagikan masa dan dapat tolong orang lepas tu kita dapat menimba ilmu cari ilmu sendiri di dunia dan juga untuk dia. Jadi saudara penonton sekalian uh, di sinilah kita lihat bagaimana setiap daripada kita akan menempuh cabaran. Setiap daripada kita tidak akan hanya dihidangkan dengan satu perkara yang mudah atau melalui satu laluan yang sangat mudah dalam kehidupan ini. Hanya kemahuan, semangat dan jati diri yang tinggi diperlukan untuk meneruskan kehidupan dan seterusnya mencapai kejayaan atas segala yang kita usahakan. Sedara Isa membuktikan bahawa bila kita mempunyai semangat yang tinggi, jelas dengan apa yang ingin kita capai dan juga bersedia untuk menempuh cabaran, insyaAllah kita bakal menempuh kejayaan kita berehat sebentar untuk kita pergi kepada segmen sebelum kita pergi kepada segmen yang seterusnya TV Makmur TVmakmur.com sebuah saluran TV atas talian yang dijayakan oleh sekumpulan sukarelawan yang komited Antara aktiviti TV Makmur adalah membuat siaran langsung majlis-majlis ilmu seperti kuliah maghrib, kuliah duha, forum, ceramah dan bermacam majlis yang memerlukan khidmat siaran langsung. TV Makmur adalah platform penyiaran yang tidak berorientasikan keuntungan. Maka kami memerlukan sokongan dan sumbangan anda untuk meneruskan operasi kami. Salurkan sumbangan anda ke laman web dana.tvmakmur.com atau terus ke akaun Maybank 5560-2006-6810. Terima kasih kerana membantu. Semoga Allah mengganjari anda dengan sebaik-baik balasan. Terima kasih kepada para penonton yang masih lagi bersama dengan TV Makmur di dalam rancangan Lakaran Kehidupan. Kita bersama dengan saudara Muhammad Isa bin Deramat, anak muda yang mencuburi uh, bidang mencari air dan juga membina telaga tiub uh, yang diperlukan oleh masyarakat. Dalam segmen kali ini, sebelum kita uh, pergi kepada segmen terakhir, uh, saya tertinggal nak tanya, apa nama syarikat uh, uh, saudara Isa? nama syarikat saya uh, MIBD Berkat Enterprise MIBD ha. MIBD Berkat Enterprise, Enterprise. Uh, uh, MIBD tu maksudnya apa tu <laughs> nama saya sendiri Faisal bin Deraman okey senang sikit jadi kalau sekiannya saudara-saudara para penonton sekalian memerlukan perkhidmatan untuk mencari air membina tiub well boleh hubungi saudara Muhammad Isa bin Deraman ataupun dipanggil MIBD Berkat Enterprise. Uh, InsyaAllah uh, syarikat beliau boleh membantu memenuhi harapan uh, pelanggan pelanggannya. Baik. Segmen terakhir ini saudara Isa saya bagi peluang kepada saudara Isa untuk bertanya uh, soalan kepada kepada saya dan insyaallah saya akan cuba menjawab. Sila. Saya nak tanya dua soalan boleh? Boleh boleh. Tiga pun tak apa. Tiga tak apa. Uh, soalan pertamanya saya nak tanya uh, Macam bidang saya Tip ni Saya buat boring hari ni Adakah Bantuan-bantuan uh, daripada kerajaan ke Untuk uh, bantu uh, uh, Apa ni Pemuda-pemuda yang Macam saya ni lah Saya untuk baik Untuk baik. menjalankan baik. Menambah baikkan lagi uh, Bisnes yeah. saya Semestinya uh, Saya rasa Dalam soal Membantu uh, Usahawan Muda terutama sekali Dia ada banyak Uh, peluang ataupun ruang tabung-tabung uh, yang disediakan, dana-dana yang diperuntukkan kalau sekiranya perlukan bantuan dana. Uh, bantuan peralatan juga ada. Kita ada uh, bantuan usahawan uh, muda melalui Jabatan Belia dan uh, uh, apa ni Jabatan Kemajuan Belia. Kita ada MARA yang membantu usahawan. Tekun juga boleh kita usahakan untuk membantu Uh, memberi modal perniagaan. Uh, kita ada uh, yang dipanggil sebagai SME corp, yang boleh membekalkan peralatan machinery yang diperlukan. Jadi terpulang, kalau saudara Isa rasa nak mengembangkan perniagaan uh, perlukan modal, insyaAllah uh, banyak pihak sebenarnya terutama sekali bila kita terlibat dalam uh, aktiviti ataupun kegiatan perniagaan yang berasaskan kepada uh, perkara asasi air uh, ini adalah merupakan satu uh, bentuk perniagaan ataupun bentuk kegiatan yang memang diperlukan oleh orang ramai dan sekarang ni pula menjadi semakin kritikal dalam perkara-perkara yang uh, apa ni dalam isu-isu semasa terutama sekali dan pihak kementerian air sendiri mengalu-alukan mana-mana pihak yang Uh, boleh membantu uh, masyarakat setempat dalam usaha membekalkan bekalan yeah. air ni untuk keperluan. Maksudnya kalau kita nak mohon bantuan tu kita terus ke pejabat-pejabat ke. Ya. kena uh, kena tengok apa yang kita perlu. Uh, kita perlukan peralatan ke modal untuk nak bekerja ke perlukan kemahiran pun ada. Uh, perlukan tenaga mahir, maknanya kita ramai anak-anak muda yang yang boleh kita yeah apa uh, kita ambil mereka dalam berkhidmat dengan syarikat dan dalam masa sama diberi latihan oleh agensi-agensi yang boleh bagi latihan ni. Oh, baik. Okay. Ah, okay. Ada soalan lain? Soalan kedua? Ah, soalan pada uh, dua. Yeah, yeah. Uh, soalan ni eh uh, kisah pribadi sikitlah. Okey, boleh. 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 Eh, uh, sebelum YB Ceburi dalam uh. bidang politik ni YB pernah kerja apa? Ni? Uh, bekerja dalam bidang sektor apa tu? Oh, okey okey. Sebenarnya saya bila masuk pol, apa ni berada dalam politik ini bukanlah orang kata dirancang secara teliti tidak. Uh, saya uh, terlibat dengan uh, apa ni pengurusan uh, kelulusan saya profession saya, apa ni akademik. Kelayakan saya banyak kepada pengurusan. Saya bekerja berkhidmat dengan sebuah syarikat uh, ah uh, usah sama antarabangsa di sekitar kawasan pelabuhan kuantan saya uh, bekerja hampir 19 tahun dengan syarikat tersebut uh, bermula tahun 94 sebelum tu saya berniaga sendiri pun ada uh, tapi gagal uh, pernah jual burger pun pernah uh, saya pernah jadi salesman dari rumah ke rumah uh, saya datang kuantan ni pada peringkat asal tahun 87 Uh, jadi salesman. Masa tu zaman ekonomi meleset, tak ada kerja. Kita habis belajar pun ada diploma pada masa tu pun tak ada kerja. Jadi jadi salesman lah. Gaji tak ada, commission 100%. Uh, saya datang Kuantan jual barang dari rumah ke rumah. Uh, memang satu pengalaman yang sangat sangat uh, orang kata besar dan bermakna pada diri saya lah. Membentuk kepribadian. Berani bertemu dengan orang. Nak jual barang eh? bukan mudah ah okay. uh, kemudian uh, saya pernah uh, jadi guru sementara pun pernah uh, semasa habis lepas tu uh, jadi guru sementara 2 tahun uh, uh, saya juga buat part time uh, mengajar di a uh, universiti di Open University di a uh, Universiti Putra Malaysia dalam di di sebuah college di sini uh, saya juga pernah mengajar di UiTM sebagai part time lecturer. Uh, jadi dalam erti kata lain banyak dalam usah sebelum saya jadi uh, wakil rakyat ni saya adalah uh, kerja uh, dalam bidang banyak dalam bidang pengurusan, dalam bidang uh, pengajaran uh, dan dan sebagainya. Banyak juga kerja. Ah, <laughs> Memang saya, banyak kerja. Saya, ke saya yang <laughs> kerja okay. Baik. Ada soalan lain saudari saya? Tak ada ni Okey, Saya uh, bagi pihak uh, penerbit bahagian uh, rancangan lakaran kehidupan mengucapkan ribuan terima kasih dan mendoakan semoga saudara Isa uh, terus maju uh, sentiasa dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapat keberkatan di dalam kehidupan uh, di dalam usaha kita ni. Semoga kita dapat uh, memenuhi uh, apa harapan dan juga permintaan pelanggan-pelanggan dengan baik dan yang paling penting kejujuran kita. Di dalam kita berusaha. Jadi, saudara penonton, sekianlah saja pada minggu ini. Terima kasih sekali lagi kepada saudara Muhammad Isa di atas kesudian beliau bersama dengan kita uh, membongkar dan juga me menceritakan pengalaman beliau. Memang sesuatu perkara yang, ada perkara yang kita boleh pelajari uh, berdasarkan pengalaman uh, beliau di dalam menguruskan kegiatan kehidupan seharian beliau. Semoga... Uh, ia menjadi sedikit uh, ia memberi sedikit uh, suntikan semangat kepada kita semua para penonton uh, di dalam meneruskan kehidupan kita ini. Jangan lupa kita akan bertemu lagi di siaran yang akan datang uh, bersama tetamu kita yang lain. Insyaallah kita akan me menyingkap dan juga membuka semula ruang-ruang untuk mendapatkan semangat yang akan datang. Terima kasih sekali lagi kepada TV Makmur. Semoga semua para penonton sentiasa berada dalam keberkatan dan juga rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekian dulu wabillah taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.